Kita mahu UMNO ni lebih inklusif, lebih terbuka, lebih demokratik. Dalam kita nak berbahas, biarlah bersandarkan kepada fakta. Biarlah ianya tidak beremosi. Biarlah ianya rasional, berada di atas bumi yang nyata. Dan ingat bahawa forum kita ni tidak berkisar kepada perwakilan saja. Ramai di luar sana sedang memerhatikan perbahasan UMNO. Kalau orang tak kisah kita berhimpun, kalau orang tak kisah bahawa perbahasan kita ni membawa makna dan nilai, itu bermakna petanda yang cukup buruklah kepada parti. Tetapi jelas, selaku pengerusi Jawatan Kuasa Usul dan Jurucakap, saya tengok suasana meriah. Dan bila dapat bersama-sama dengan jurucakap, saya dibantu oleh pengerusi tetap, Timbalan Pengerusi Tetap, insyaAllah perjalanan kita berjalan dengan lancar, dengan harapan bahawa melalui perhimpunan kali ini kita dapat lihat semangat baru daripada yang dibekalkan oleh perwakilan untuk kita gerakkan UMNO habis-habisan mengikut landscape politik hari ini.